Jalur ngaji tuh bismillah sebentar. Alhamdulillah. Alhamdulillah di situ. Alhamdulillah. Alif. Alif. Ba. Ba. Jaba. Ta. Ta. Jaba. Sa. Sa. Jaba. Jim. Jim apa? Ha. A. A. Jaba ya. Ha. A. Jaba. Dal. Dal. Jaba. Dal. Dal. Jaba. Ra. Ha. Jaba. Za. Za. Jaba. Sin. Sin apa? Shin. Sin. Hai siapa? Shot. Hai siapa? Za. Da jaba. Ta. Ta jaba. Za. Da jaba. Ain. Ain jaba. Win. Win apa? Fa. Fa jaba. Kop. Ta. Kop. Ta jaba. Kap. Kap jaba. Lam. Lam jaba. Mim. Mim jaba. Nun. Nun jaba. Di. Ira. Wabu. Wabu jaba. Ha. Ha pi. Sudah. Ya, sudah. Ap ipin ya, Bo. Ap ipin. A I U. A I U. Babi bu. Babi bu. Sampai apa nih, Di?